Bukan mudah untuk mengekalkan keamanan dalam sesebuah negara, terutama dengan penduduk yang terdiri daripada berbilang bangsa seperti di negara kita. Namun, kewibawaan pemimpin dan semangat perpaduan menjadikan Malaysia negara aman dan makmur. Kelebihan negara itu kadang-kadang tidak disenangi sesetengah pihak. Ada saja hasutan yang dibuat bagi memecah belahkan perpaduan. Namun, bagi kebanyakan rakyat, mereka amat bersyukur dilahirkan sebagai anak Malaysia. For me, it's like a very safe place compared to other countries. Like, uh, like there are no uh, threats from volcanoes or tornadoes or or even tsunami is very rare for uh, happening in this country. So yeah, quite appreciative about that lah. Yeah, semua cari makan sini senang, bukan luar negeri macam susah-susah kita. Tapi susah-susah kita memang sini senang, cari makan pun senang. Mana tempat pergi pun boleh dapat kerja Vakansi banyak sini ha, Luar negeri mereka datang kita di negeri Kita pun pelacung datang sini banyak pun Kita pun cari makan senang sini Sebagai warga Malaysia Kita seharusnya rasa bersyukur Dengan apa yang telah kita nikmati Dekat negara kita sendiri Jika kita bandingkan dengan negara-negara lain Contohnya Palestin Dia tak dapat menikmati kemakmuran Macam mana kita nikmati sekarang Walaupun kita material Apa Pelbagai Kaum ada di sini, kita dapat nikmatinya dengan baik, dapat hidup dengan selesa. Oleh itu, jangan kita membabitkan diri dengan perkara-perkara yang dapat mencemarkan um, negara kita lah. Malaysia, saya rasa sangat baik. Kerana di sini, kita ada banyak orang yang berbeza. Jadi, kita akan banyak Ada jenis ada bahasa Jadi, kita boleh mempunyai banyak bahasa. Jika mereka ada jadi kita boleh... 就是欣赏到他们的节日啦，然后就一起去玩。我喜欢这样子一起大家一起的感觉。Sewajarnya lah rakyat Malaysia bersyukur dengan keamanan dan kemakmuran di kecapi negara dan tidak menyalahgunakannya bagi kepentingan sendiri. Umat Islam yang mengambil bahagian dalam usaha memecah belahkan keharmonian negara samalah seperti mengingkari suruhan Allah. Ini kerana Islam sentiasa menggalakkan umatnya hidup dalam keadaan berbaik-baik tanpa mengira kaum dan agama. Dan mendapatkan ketenangan Imam Masjid Negara Kuala Lumpur, Ustaz Muhammad Zuhairi Muhammad Yatim menjelaskan, umat Islam yang bersubahat dengan perkara yang mendorong kepada persingkitaan, ibarat sedang menuju kepada kekufuran. Sama-sama menjaga keamanan dan ketenteraman yang kita nikmati pada masa ini. Mimbar juga mengajak umat Islam sekalian agar mengelak diri dari terlibat dengan perkara yang boleh mencetuskan huru hara seperti perhimpunan haram dan sebagainya. Mengakhiri khutbah pada minggu ini, marilah sama-sama kita merenung firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat 60. وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا تُغْيَانًا كَبِيرًا Maksudnya dan tiadalah kami menjadikan pada malam Isra' yang telah kami perlihatkan kepadamu Melainkan sebagai satu ujian bagi manusia Dan demikian juga kami jadikan pokok yang dilaknat di dalam Al-Quran Dan kami beri mereka takut dengan berbagai-bagai amaran Maka semua itu tidak menambahkan keimanan mereka Melainkan dengan kekufuran yang melampau-lampau Seruan supaya umat Islam sentiasa menjaga keamanan dan keharmonian negara turut dibacakan melalui khutbah Jumaat di beberapa masjid. Dalam pada itu, umat Islam perlu memainkan peranan penting dalam menonjolkan diri kepada dunia tentang kehidupan Islam sebenar agar agama ini terus dihormati oleh kaum lain. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata langkah ini akan mengurangkan penentangan ataupun ketakutan orang bukan Islam kepada umat Islam. Tuan Dr. Mahathir yang juga yang dipertua Perkim berkata umat Islam perlu sentiasa memperbetulkan diri supaya menjadi orang yang berjaya di dunia dan akhirat. Beliau berkata demikian di Shah Alam. Katanya selama ini orang Islam digelar sebagai pengganas. Oleh kerana itu umat Islam diserang, ditekan dan ditindas. Bagi umat Islam di Malaysia yang merupakan majoriti penduduk di negara ini, mereka perlu melaksanakan dan menentukan sistem pentadbiran negara menurut ajaran Islam yang sebenar yang dapat memberi keadilan serta membawa kemakmuran kepada semua pihak